Hello dan Assalamualaikum, bersama saya Safwan dan hari ini kita akan bermain Minecraft. Dah lama kita tak main Minecraft. So ini adalah Minecraft Horror Map yang bertajuk Beware. Tanpa buang masa, jom kita mula. What's wrong with this game? Oh, tengah main game ke? Ui, aku tengah main game sekejap. I need some rest. Author. So ini dia pembuat game ni, Cookie 25. So marilah kita tidur. Ada orang call. Follow the stars. Ada orang call tu. Hello. Isi ada voice acting. Hi honey, how was your trip? Don't even ask. I thought it would never end, but yes, I am. And this house looks gorgeous. Okay. I should be living right now. Okay, so aku skip je semua. Okay. Apa benda dia cakap tu sebab panjang sangat. So technically, dia ni dengan dia punya isteri ataupun awek dia beli rumah baru. Rumah baru, rumah kawan dia. Tapi rumah kawan dia yang dah kematian isterinya yang bergantung dirinya di dalam bilik. So isteri dia tu last sebelum mati tu dia cakap dia nampak macam mata. Itu je lah. And then kita nak pergi ke rumah tu eh. Nak balik rumah. Jom. Jangan risau. Okay. Inilah mata ni kot. Oh, inilah matanya. Beware. So inilah tajuk gamenya. Ni Minecraft tu guys. Minecraft ni. So dalam perjalanan pulang aku dengar bunyi kereta. I'm not going through here. Maybe I could take a look around here. There is a chance someone can help me. Nampaknya dia sepertinya tersangkut di tengah jalan eh. Right. Take a look around. Right. So kita ikut cahaya lah. Dah lah game ni kena set moody kan. Okay, stars. What is this place? I don't know. Okay, anak panah kata pergi belah sana. So kita akan ikut anak panah je. Ui, kita masuk dalam hutan apa ni? Okay, technically kita punya kereta rosak eh. So, Someone is inside. I should try to break down the door, but without the right tool, I can't do it. So aku kena pecahkan pintu. Alright. Break down the door. Mudah. To pick up key, press the crouch key. Oh, tonggit dapat X. Woo. Let's go. Tonggit dapat X eh. So kita patah balik je. Aku akan buat main objective je. Aku tak nak buang masa kan. Sebab kita pun nak tengok story je dengan jumpscare. Kejut aku. Janganlah macam gitu. Right. So mari kita masuk rumah ni. Eh, mana pintu? No. Pintu. Ini semua perangkap guys. Aku dah kata jangan masuk. Okay, kita tembus. Inilah punca dia. Pergi berhenti tengah jalan. And then sekarang kita masuk ke mansion apa ni. Ada orang minta tolong. Tunggu. Siapa tu? Tengah menari siap. Oi, tengah menari. Tengah menari belay. What the? Okay. Siapa ni? Excuse me. Can you tell me what the hell is going on here? You are not ready. Ready? For what? He will come. What? Huh? Are you okay? I don't think this man can help me. Wait! Eh, mati! Ya Allah! How? This is impossible! Screw it! I'm out of here! Gerak! Go back to the car. Macam nak jalan keluar mana? Okay, aku tahu. Patah balik! Sekejap. Jalan keluar mana?
Jap, oh, sini. Bye-bye, bro. Jalan keluar sini lah, Safwan. Oh, no. Aku baru cakap pasal sound dia. Okay. Ui, boleh tahan juga. Pakcik tu matilah pula. Oh, ni kereta aku, kereta aku. Gerak, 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 gerak. Who locked my car? Alamak, kuncilah pula kereta. Alamak, ada orang kunci kereta pula. Hey! Oh, kepala aku kena ketuk. Anak panah? Oh! I am you! Oh, kena tekan. Alright, I am you. Siapa yang you? Siapa yang awak? Awak tu saya? Oh, ni dia matanya. Habislah. I am you. Alright. Okay. Oh, salah satu mata ni ke kena tekan ke apa? I am you. Mata tu dah hilang. Okay, ada pintu. Right, kita sampai balik ke koridor ni. Koridor apa pun tak tahulah ni. Eh, what? Anak panah. Belakang. Radio. Oh, kena main. Hah? Oh, jap. Kena dengar balik. Right. Oh, mid tu tengah. Right. Up. Lepas tu left. Okay, faham. Left. Lepas tu left. Right. Then right tu hujung sekali. Oh, faham. Right. Lepas tu left. Oh, begitu. Dia bukannya ikut arah. Dia ikut center. Up tu center. What the heck? Unknown. Benda ni rosak. Huh? Left. Apa ni? You what? Right. Danzo. Tekan button. You what? Pintu. Oh, ni dia. Yes. There you go. Alright. Okay, jalan dah mati. So, what do we do from here? Aku terperangkap lagi. Crouch. Okay. What the? Oh, sana. Oh. Crouch untuk pergi ke sana. Okay. Kita hanya mampu pergi dengan crouch je. What? Dia ni? Gelap. Siapa tu? Tu bukan pakcik tadi ke? Run. Kiri kanan, aku tak tahu. Kanan lebih afdal. Run. Left, right. Buka pintu. Woo! Tujulah. Shift. Tujun. Masuk. Woo! Ha, finally jadi juga. Aku tak tahu kenapa. Bug tadi. Alright, finally lepas juga. Oh. Is that hospital? Oh, aku dah sampai hospital. Impossible. Kenapa tiba-tiba dia ada kat hospital? Aku dengar bunyi ni. Bunyi music box. Kenapa kita tiba-tiba teleport ke hospital pula? Okay, so kita gerak terus ke depan. Ya Allah. Ada orang tergantung.
apa benda dia tulis ni. Bukan, dia tak tulis apa-apa. Kita tak boleh masuk. Okay, kena barrier. It's closed. Wait, what? Bunyi apa tu? Bunyi apa tu? Alright, okay. So aku sampai ke tempat ICU ni. Masih lagi mencari access card. Oh, dalam ni nampak macam control room. There we go. Access card. Tit, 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 tit. Alright. Access card. Find the fuse. Find the fuse. Dalam ni ke? Oh no, aku dah patah balik. Oh no. The fuse pula. Aku tahu fuse tu kat mana tadi. Mana pula fuse ni? Bilik belakang tak? Pejabat? Oh! Pintu terkunci. Eh, janganlah buat horror lagi. Kenapa pintu terkunci? Oh no. Oh, tak nampak apa-apa. Ada kelibat ke? Oh, tu, tu, tu. TV. Kenapa dengan TV? Aku masuk bilik sebelah. Ui, TV ni tembus ya. Tembus bilik sebelah. Wow. Oh, ni stage TV lah. What? Alright, selamat. Masuklah. Masuk. Kena pandang center. Okay. Got it. Got it, I guess. I don't know. Oh, yup. Boleh masuk sini. Okay. There you go. Okay, tunggu dia lalu sini. Ada satu lagi. Ha. This game is kinda hard. I believe so. Alright. Woo. Balik dia, balik dia. Patah balik, patah balik. Let's go. Gerak, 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 gerak. Eh, asal, asal. Oh, ada pintu lain lah. You what? No, no, you don't do that. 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 Pintu scam pula. Yes. Pintu yang betul. Wah, hajar punya pintu TV ni. Gerak lu. Teleport ke sini. Alright, aku kena cari apa tadi? Oh, key. Finally. Oh, key apa ni? Key apa ni? Aku lupa dah. Key untuk ni. Okay. Oh, mamat tergantung tu dah hilang. So I believe kunci tu untuk ni kot. Nope. Oh ni. Alright. Oh, memang tak boleh keluar ni. Yup. Apa ni, apa ni? Tandas. Kena main nyorok-nyorok juga ke? Oh, ada, ada something lah. Bathtub. Kenapa nak mandi pula? La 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 la. Mata. Pak, masuk dalam mata tu. Okay, aku teleport ke sini. Alright, aku rasa ini adalah tempat yang baik untuk kita tamatkan game ini. Alright.
ada orang mengejar aku. Okay, kita akan tamatkan dekat hutan ni. Kalau korang nak aku sambung Minecraft Beware ni, korang boleh komen di bawah, korang boleh like. Jangan lupa untuk subscribe dan share. Kita jumpa lagi dalam part 2. Assalamualaikum. Kalau ada, ya. Bye-bye.